Fresh tumpu sepanjang minggu. Rakyat Rangers bersama Farah Fauzana, AG dan Fad. Ah, Syifa, awak kena reject juga ke Syifa? Saya kena reject sebab gaji saya tak cukup RM2,000. Lepas 2 tahun berkawan, okay. So kita orang plan nak bertunang. So dia tanya gaji saya, gaji you berapa sebulan? So gaji saya tak sampai RM2,000. Walaupun gaji saya lepas RM2,000, tapi saya cakap kurang daripada RM2,000. Lepas tu, keesokan harinya, senyap. Senyap. Eh, kalau pun awak kahwin nanti gaji awak RM8,000, RM9,000 sekalipun, itu bukan satu tanggungjawab awak tau untuk... Betul-betul. Dia ingat saya nak menanggung dia ke saya nak beli beras, tiba. Sabar. Sesungguhnya kita berpuasa. Pasal aku yang kena marah. Kita dapat rasa keberitan dia tu. Stream Hot FM Rakyat Rangers bersama Farah Fauzana, AG dan Fad di hotfm.audio dan aplikasi Audio Plus sekarang. Download di App Store juga Play Store. Hot FM, kini lebih muzik yang hangat. Sanggup renang tapi bila dah kenal lama baru terlihat perangai sebenar habis madu sepah. Dapat RM100 di aplikasi Audio Plus setiap hari. Oh, yang lagi best, ada tambahan barangan eksklusif.